Okay, masukkan minyak, bahan-bahan, cili yang dah tumbuk, carrot, kobis, sotong dan udang. Tumiskan bahan-bahan cili, bawang merah yang kita tumbuk. Tumis hingga garing. Masukkan udang, sotong dan sos tiram sedikit. Okey. Tumis sehingga udang tu masak dengan sos masak sekejap saja. Okey, lepas tu kita masukkan carrot, kobis putih, kobis purple, kita gaul sekali. Kalau nampak kering, kita tambah air sedikit je. Bagi dia lembab-lembab sikit. Tak payah banyak-banyak. Okey, siap. Mee carrot bombastic. Selamat menjamu selera.